zikir Nabi Yunus alaihi salam ini merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-Anbiya surah al-Anbiya ayat yang ke-87 tuan-tuan puan, puan kita boleh tengok surah al-Anbiya uh, dalam uh, surah al-Anbiya ayat 87 iaitu zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dan sebagian riwayat mengatakan zikir yang boleh mengenyangkan umat akhir zaman ketika ditimpa fitnah dajjal kan ataupun ditimpa dengan fitnah ataupun ujian kemarau yang berlarutan selama bertahun masya-Allah yang akan mengenyangkan umat Islam ketika itu adalah orang beriman ada zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin okey kita baca terjemahan firman Allah berkenaan dengan ayat ini Allah Ta'ala berfirman dan ingatlah kisah Zunnun iaitu Nabi Yunus. Ketika ia pergi dalam keadaan marah, marah terhadap kaumnya, kecewa terhadap kaumnya. Lalu ia menyangka bahawa kami tidak akan menyempit dan menyulitkan urusannya. Maka ia menyeru dalam keadaan yang sangat gelap dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Iaitu yang bermaksud bahawa tiada Tuhan selain daripada engkau. Masuci engkau susunya aku termasuk orang-orang yang zalim. Sebenarnya kita tahu kisah Nabi Yunus AS Melakukan dakwah begitu lama kepada umatnya Kaumnya Kemudian kaumnya menolak, mengejek Dan Nabi Yunus juga dizalimi oleh kaumnya Lalu dia membawa diri dan kadang kecewa Dia naik kepada satu kapal kan Kemudian berlakulah ombak yang besar Lalu mereka membuat undi Akan ha, Ombak yang besar dan mereka sepakat mengatakan Kita perlu meringankan kapal ini mereka telah buang barang-barang Masih lagi kapal tu tak stabil Maksud bila ombak ni kan dia jadi macam nak tenggelam lah Lalu mereka pun melakukan undi Kita perlu membuang manusia Akhirnya undi tu jatuh kepada Nabi Yunus AS Akhirnya, Nabi Yunus AS dicampak ke dalam gelora yang sangat dahsyat Lautan yang luas terbentang Akhirnya dimakan oleh seekor uh, apa ni ikan disebut ikan ikan nun kan tapi um, uh, apa ni kalau uh, dibincangkan wallahu alam ikan itu ada ikan paus biru masuk ikan besar lah ikan yang besar bahawa uh, lalu Nabi Yunus alaihi salam berdoa dengan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Okey Nabi Yunus alaihi salam tidak pernah membayangkan kondisi yang sangat panik. Ini kondisi yang sangat panik yang sangat membimbangkan yang sangat ketakutan nak dibaling ke dalam lautan yang mungkin tidak ada uh, jalan lah tak ada jalan untuk selamat. Namun Allah takdirkan seekor ikan yang besar menelan baginda. Dan bagaimana ya Nabi Yunus AS manusia biasa seperti kita hidup dalam perut seekor ikan dengan tidak ada udara. Tidak ada udara, tidak ada makanan dan sebagainya. Masya Allah. Kegelapan di dalam kegelapan dan gelap. Gelap, tak ada cahaya, tak ada udara, tak ada cahaya. Subhanallah sebab itu ada dikatakan kenapa zikir la ilah ila anta subhanaka ini menjadi makanan yang akan mengenyangkan orang mukmin bila tibanya akhir zaman dajjal tibanya kemarau dan sebagainya kerana bagaimana Allah memberikan rasa kenyang kepada Nabi Yunus alaihi salam dan juga dalam keadaan ketakutan tu kegelapan tu tanpa cahaya kan tanpa udara Allah memberikan kecukupan keperluan yang diperlukan oleh Nabi Yunus alaihi salam Namun selama masa kepanik- kepanikan itu, kebimbangan ketakutan itu, Nabi Yunus alaihis salam mengulang doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan Allah menjawab dalam ayat yang seterusnya, ayat yang ke-8 dalam surah Al-Anbiya. Maka kami telah memperkenankan doanya dan menyelamatkannya daripada kedukaan dan demikianlah kami selamatkan orang-orang yang beriman. Subhanallah. Jadi orang yang sedang berduka, sedang sedih, sedang bimbang, sedang takut, inilah zikir yang antara zikir yang terbaik. Okey, subhanallah. Apakah doa yang kita boleh amalkan dalam keadaan ketakutan kita terhadap corona? Jawabnya antaranya adalah doa ini tuan-tuan puan-puan sekalian. Doa Nabi Nuh, Nabi Yunus alaihi uh, salam yang kita bacakan tadi dan sebenarnya ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Tirmizi. Hadis sahih riwayat Tirmizi. Hadis sahih riwayat Tirmizi yang bermaksud subhanallah Nabi menyebutkan hadis yang sahih sesungguhnya tidaklah seorang muslim berdoa dengannya dengan suatu masalah. Ha, Nabi sebut tidak ada, tidaklah seorang muslim yang berdoa dengan zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin maka Allah akan kabulkan baginya. Masya-Allah. Subhanallah. Nabi SAW dalam hadinya berbunyi, Nabi bersabda, Sesungguhnya doa Nabi Yunus AS, La ilaha ila anta subhanaka ini kuntu minaz zalimin. Apabila disebutkan oleh seorang Muslim, Dan orang Islam, orang mukmin tidaklah tidaklah seorang Muslim yang berdoa dengannya, dengan dalam sesuatu masalah, kebimbangan, ketakutan, kedukaan ke, melainkan Allah akan makbulkan baginya. Jadi, tuan-tuan, puan-puan sekalian, ini adalah doa daripada Nabi Yunus alaihi salam tapi hakikatnya doa ini daripada Allah Subhanahu wa taala daripada firman-Nya siapa dalam keadaan ketakutan kebimbangan dalam keadaan kesulitan ada masalah yang besar sekarang ni besar atau kecil perbanyakkanlah zikir la ilaha illa anta tiada ilah tiada sembahan melainkan mu ya Allah tiada tempat bergantung ilah juga memasuk tiada tempat bergantung tiada tempat mengharap tiada tempat meminta tiada jalan keluar ilaha illa anta melainkan daripada mu ya Allah Subhanaka ini maha suciMu ya Allah. Kuntu minaz zalimin aku di kalangan orang yang menzalimi diriku. Apa maksud kita menzalimi diri kita? Kita orang yang zalim. Apabila kita melakukan maksiat, kita sedang menzalimi diri kita. Apabila kita kurang baca Quran, kita sedang zalim diri kita sedangkan akuan itu syafa'at. Kan ketika kita melalaikan tanggungjawab, kita sedang menzalimi diri kita. Tidak ada kezaliman lebih dahsyat apabila kita mula mencampakkan diri kita kepada neraka Allah. Kita menzalimi diri sendiri. Apabila kita membiarkan diri kita dalam kemurkaan Allah itu zalim diri sendiri. Itu zalim yang paling dahsyat. Sebab kalau manusia marah it's okay lagi. Kalau Allah marah, maka mana mana tanah yang kita nak tuju? Dia tamu ke bumi sedangkan semua bumi ini adalah tanahnya ciptaan Allah Subhanahu Wa Dan zikir yang kedua tuan-tuan puan-puan sekalian iaitu kalimah zikir yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Masya-Allah. Nabi Ibrahim alaihi salam okey Hmm, okey. Iaitu zikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Masya-Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah Subhanahu taala menceritakan mengenai rasul dan sahabat dalam firman-Nya iaitu orang-orang yang mentaati Allah dan rasul yang kepada mereka ada orang-orang yang mengatakan sesungguhnya manusia telah mengumpulkan pasukan. Ah uh, okey, ini dalam surah Ali Imran ayat 173. Sesungguhnya manusia telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu kerana itu takutlah kepada mereka. Maka perkataan itu menambahkan keimanan mereka dan mereka menjawab Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah menjadi penolong kami dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Okay, kata sahabat Ibnu Abbas berkata bahawa Hasbunallah wa ni'mal wakil iaitu yang membawa maksud cukuplah bagi Allah pelindungku. Adalah perkataan Nabi Ibrahim AS ketika beliau ingin dilemparkan ke dalam api. Subhanallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kalimah tersebut dalam ayat yang kita bacakan itu tadi iaitu doa uh, apa ni sesungguhnya manusia telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu kerana kamu. Okey. Ya. Yeah. Maksudnya Nabi, uh, Anas bin, uh, sahabat Nabi iaitu Ibn Abbas menyatakan bahawa Hasbunallahu wa ni'mal wakil itu dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disabdakan oleh Nabi kita. Ia itu adalah doa Nabi Ibrahim alaihi salam yang mana Nabi Ibrahim menjawab cukuplah Allah menjadi penolong kami dan Allah sebaik-baik pelindung. Masya-Allah. Tonton puan-puan sekalian, bayangkan ya ketika Nabi Ibrahim nak dilemparkan ke dalam api yang menjulang tinggi dan ketika itu datangnya tawaran daripada malaikat Jibril, wahai Ibrahim, maukah kamu maukah aku membantu wahai Jibril? Lalu ketika ini Nabi Ibrahim menjawab hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah bagiku Allah hasbunallah cukuplah bagiku cukuplah bagi kami Allah wa ni'mal wakil dan ni'mal wakil dialah sebaik-baik pelindung dialah sebaik-baik penolong. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian kita bimbang kita takut hari ni kan contoh pasal ni lah kita rasa macam tak sedap badan hari tu saya pergi ke Maidin beli barang dapur lepas tu saya jumpa ada seorang jemaah muslimat dia cam saya ustazah saya kata apa khabar aja baik ustazah tapi itulah kan ustazah rasa macam saya rasa macam was-was je kat diri ni. Was-was kenapa? Was-was corona. Ha, was-was corona sama sekarang. Uh, Lenguh-lenguh badan. Corona ke dia tanya saya kan? Acik ni corona ke? Ustaz? Tak acik kenapa fikir macam tu? Anak acik pun kena kuarantin uh, juga tu Ustazah. Kan kalau sakit-sakit badan ni kan corona. Acik sebelum berlaku corona sakit badan tak? sakit juga ustazah dah tua kan sakit juga. jadi janganlah kita sikit-sikit kita kaitkan dengan corona sikit-sikit kait corona jadi kadang kita tak corona ni jadi lebih teruk pula daripada orang yang kena corona tapi itulah ujian kan fitnah akhir zaman sekarang manusia walaupun dia duduk dalam rumah yang selamat makan pun okey apa tetapi ketakutan itu telah mengambil bahagian kebahagiaan jadi saya pun kata okey zikirlah hasbunallah wa ni'mal wakil cukuplah bagi Allah sebaik-baik pelindung. Yang mungkin ada dengan kita yang positif tapi Allah bagi sehat, kuat, Alhamdulillah. Bahkan dia tak tahu pun dia pernah positif. Ha, Masya Allah. Jadi kalau kita risau bimbang, kita sebutlah hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagiku dia lah sebaik-baik pelindung. Kita ikhtialah pakai mask, ikhtialah semua buat ikut SOP semua. Tetapi kita kena ingat pelindung yang terbaik adalah perlindungan daripada Allah. Perlindungan yang total yang terbaik adalah perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar, itulah dua zikir tuan-tuan puan-puan untuk memberi kita jalan keluar bila dalam keadaan kita tidak ada sesiapa Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kemudian la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah masya-Allah tuan-tuan puan-puan sekalian. Um, terima kasih saya minta maaf saya memang selalu lebih masa. Um,